Muat, muat. Muat. Tek, tek, tek. Bola dulu, bola. Ambil tempo. Kamu berapa sudah? Blon. Orang tap. Kita balik menel. Terusin. Boy, pinta mi boy. Dalam kawasan Dewa, kawasan sini, kita sarankan cari pot pasir-pasir untuk menjadi bantal. Ajar ya, Manuel. Kurang lebih sini, boleh. Disarankan. Masuk. Jadi sebentar lagi kita akan jalankan, jadi masing-masing boleh cari pot, boleh sediakan power bank, boleh sediakan sibuk, boleh sediakan kuping. Bawa dulu Manuel, bawa dulu. Ketik jauh. Sio, satu ke sio. Oke. Bol pos, bol pos. Bol pos, oke. Cut, rap, cut. Karep. Sakit pula bak. Ren. Ren, Ren, Ren. Amir Ren. Ke. Sio. Mana, mana, kejar dulu. Ke. Satu bang, satu bang. Tutup dia, tutup dia. Menon. Semente. Pas. Coba. Sudah. Masih. Kalau kedai.
One more day. Lah. Clear. Clear. Ini bukan semangat. Semangat itu kata wah, ini sih happy. Bang. Ala. Satorang. Di depan kompetisinya. Kocok, kocok, kocok pulang. Kacau dia. Ada apa? Boleh, boleh. Tutup. Nah, lawan deh. Tutup lagi. Lawan deh. Tenang, tenang, tenang. Minta dekat. Suara, suara, suara. Tutup, tutup. Tutup. Oh, lawan dah. Nah. Ah, gitu. Lawan. Gitu dong. Woi, hey, woi, hey, kita punya. Kita punya. Oh. Kita punya. Nah. Dia pun main enggak? Oke. Kejar, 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 Ren. Satu orang. Ada channel turun dia. Ya, tutup, tutup, tutup. Bantu, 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 bantu. Nah. Ah, kita punya, kita punya. Kita punya. Tutup. Tutup! Jangan panggil dia suteng, tutup saja! Jangan malas-malas! Depan saja terus! Bokobo! Come on, come on! Awal Ren. Wah, kau punya. Kalau kau dapat kasih limpas semua, kalau kau punya, kasih lagi. Boleh boleh. Jangan malu. Ajar ya Ren. Jangan kau. Kau miss. Suara garis suara. Tenang, tenang, tenang is good. Depan, depan. Ah, dapat. Ah, oi. Kejar, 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 kejar. Kemarin kita sudah itu. Salah air kalau sesuatu apa dia, Pak? Tarang lurus tuh. Video kuat ini. Kemudian lagi. Kamu saja. Kesiap. Nah. Oke. Nada. Allah Allah. Tak boleh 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 boleh. Minta minta belakang minta belakang. Tenang. Deh masuk deh minta deh. Lawa oke oke. Us. Lawa lawa. Hantaran yang hebat. Lawa, wah, kau punya ni, ah tu kau ni, nyai, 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 pantai, rep, kau tutup mata kat sini. Tidak ada, makai. Chen Chen, koneksi asal si Manuel yang di sana. Cak Manuel, kau sini Manuel. B, kamu dua naik ya. Pilih kibah, pilih kibah, kibah, kibah terus. En, saya yakin masuk boleh masuk terus. Masuk kerja, masuk kerja, masuk kerja, masuk kacau, kacau. En, En, target saya. Target saja. Oh, cubaan. Jen, Jen, masuk kerja. 35 meter. Hidup, En. Kena rekam, En. Saya rekam, saya rekam. Masuk, Pak itu. Lelak, lelak dulu.
Kasih basa-basa dulu, kasih masuk. Itu pun mau ajar kah? Itu pun mau ajar kah? Emonen, jangan angkat tangan, jangan angkat tangan. Emonen, jangan angkat tangan. I love you. Ben, wow, I love you. Sudah saya sakap, taruh air dulu. Boy, boy, boy. Kopi bawa saya. Kopi bawa saya. Puji Tuhan, haleluya. Hari Minggu ini, hari ini hujan. Boy, kita masuk ke kita di awal cepat. Belum lagi ini. Awal, awal. Minta dapat saja. Kaponnya itu bayau. Ala wala wala kejar. Kejar. Oke, dah boleh, boleh. Boleh bet ya. Aduh, sudahlah. Dalam suara. Siap-siap, down Kasio. Turun ya, turun ya. Down, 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 down. Bertahan. Yeah, itu dia. Wow. Susah dalam target kalau begitu. Boleh tangkap. Boleh tangkap dia bising. Boleh, boleh tangkap. Lawa, lawa, lawa. Good. Dapat saja. Oke, okay, dapat terus, dapat terus. Nice. Lawan. Kau punya. Lepas dulu satu, dua, pas tiga. Press. Kita bilang, jatuh. Balakadai. Balakadai kau. Boleh. Nah. Boleh, setengah pising. Cantik, cantik, cantik. Kita punya, kita punya. Nah, aduh. Penalti. Handball. Rep, jam saya habis masa sudah. Oke, kita punya. Masih kita punya, masih dalam punya. Kawan, lawan. Tunjukkan skill kawan. Tunjukkan skill, minta suara, mana suara? Keren. Suara, oke. Gak syuting. Gak 2-0. Gila lah. Maksud. Gila lah. Lagi, itu dia. Oh. Rep. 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 Come on. Rebar, rebar. Oke, okay. Okay. Kita punya shooting saja, jangan lambat pusing. Tahu kita pun tahu, kacau lagi. Aduh, rapin lagi, masuk. Hahaha, lawan. Oh ya, stand by, kita punya. Woi, woi, woi. Lawan. Rep, habis. Lawan. Ah. Eh. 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 E